semua dari Universitas Polisi Negeri Malaysia telah ditubuhkan pada 22/1984 dengan kekuatan selama 6 pegawai kanan polis dan 1/2 pegawai lidah polis, serta memiliki 71 ekor kuda yang telah ditempatkan di beberapa kawasan seperti di Pekalan Federal Reserve Unit ataupun FRU Syaraf, Pekalan Putrajaya dan juga Bukit Kiara. Selain itu juga, unit ini merupakan salah satu elemen penting dalam pasukan polis Raja Malaysia yang berperanan bukan sahaja sebagai pasukan syarat berkuda, malah juga berfungsi sebagai pasukan bantuan kepada pasukan simpanan persekutuan dalam menyuraikan hutuhan. Gerakan ini berkuda pada hari ini diketuai oleh pegawai pemerintah berpangkat Deputy Superintendent Polis Nur Hidayah Desi Zaman Huri. Penubuhannya, pelbagai kejayaan telah dikecapi serta dilakar oleh kumpulan ini. Sehingga kini, Pancaragam SMK Kopri telah menjadi salah satu kumpulan Pancaragam yang disebut setiap tahun untuk menyambut Hari Kebangsaan Negara kita. Ladies and gentlemen, let's welcome Sekolah Menengah Kebangsaan Kopri Marching Band. SMK Kopri Marching Band was established around 1985, being honored to perform yearly in the National Day Parade, achieving numerous success in international level. Leading the march is drum major, thank you.
the Special at the Royal Malaysia Police is a motorcycle assault unit led by Special Action Unit agents who have received specialized training in operating motorcycles tactically. Founded with the intention of serving as tactical reaction squad. Joining us today is the BMW GS150R, a model squad training motorbike made especially for usage on various terrains. Telah dilancarkan oleh mantan Perdana Menteri Malaysia ke-6 iaitu yang berbahagia yang berhormat Dato' Sri Najib Tun Abdul Razak pada hari Selasa 19 Disember 2020. Antara objektif perubahan UAP adalah semasa menggunakan kadar jenayah khasnya kecap di rumah selain menghapuskan peluang pelaku jenayah dan juga seterusnya memperoleh risikan jenayah serta ancaman. Mengetahui detachment UAP dan juga MPV adalah AAC Muhammad Razi bin Abdul Rahman. Siasatan dan Jumatan Trafik ataupun DHCP. DHCP Polis Raja Malaysia telah ditubuhkan secara rasmi pada 25 Mac 2016 sempena sambutan Hari Polis yang ke-208. Antara objek perubahan DHCP adalah untuk menjadikan ianya sebagai sebuah jabatan yang menerajui pengurusan trafik dengan teras perkhidmatan utama persihatan dan perundangan, penguatkuasaan kawalan lalu lintas dan juga pengurusan taman. Di antara aset-aset yang digunakan oleh jabatan ini dalam untuk memastikan kelancaran kawalan lalu lintas, penguatkuasaan dan penugasan penyiring orang kenamaan ataupun VVIC adalah termasuk Honda CBN750, Honda VFR800, Honda SC1300, Honda Kawasaki GTR, Honda MGR, Mitsubishi Outlander dan juga Rover X30. Mengetahui detachment JCC pada hari